Diinspirasi daripada filem komedi Ali Baba Bujang Lapuk, musical Ali Baba bagaimanapun menyuntikkan elemen terkini. Antaranya penyelitan lagu Gangnam Style yang dipopularkan penyanyi Korea Psy. Eksperimen berani pengarahnya Lokman Kani terbukti berkesan apabila keseluruhan pementasan itu diterima baik penonton. Namun jalan ceritanya tidak lari jauh daripada filem asalnya yang diarahkan Allahyarham Tan Sri P. Ramlee. Lagu Gangnam Style itu diselitkan ketika babak ketua penyamun, lakonan Aznil Haji Nawawi, sedang meraihkan hasil rompakan di luar kawasan persembunyiannya dan 40 penyamun. Selain itu, gaya dan cara bersahaja pelakon dalam melontarkan dialog dan jenaka turut menceriakan suasana. Ditambah dengan prop dan set extravaganza, ia berjaya membawa penonton menari bersama musikal yang turut dijayakan Abby Yus, Fizu Omar dan Elvira Loy. Ali Baba kini sedang ditayangkan di Panggung Sari Istana Budaya sehingga 29 Disember ini.